Dalam pada itu, Datuk Seri Anwar Ibrahim menegur segelintir kelompok elit yang taksub dengan bahasa Inggeris sehingga meremehkan penggunaan bahasa kebangsaan negara. Saya tidak mendukung satu sikap yang mempunyai satu fobia terhadap bahasa sendiri dan mengagungkan bahasa lain seolah-olah hidup kita dan kejayaan kita dan kepintaran kita hanya dengan penguasaan bahasa Inggeris. Saya ingin ingatkan elit yang terlalu taksub dengan bahasa Inggeris ini bahawa mereka itu hidupnya di Malaysia. Mereka mungkin dibesarkan di London, tapi saya nak ingatkan mereka, hidup mereka di Malaysia. Dan mereka bertanggungjawab bukan di kalangan kelompok elit kecil, tapi mereka mesti mewakili hasrat dan aspirasi rakyat Malaysia keseluruhannya.